Assalamualaikum. Selamat datang ke channel TV PSS SMK Datuk Haji Hasanah. Saya mulakan video saya pada kali ini dengan serangkap pantun. Kelab PSS berbunga raya, lalu Pak Edit pergi menubah. TV PSS wadah berkarya, peluang mengedit terus dicuba. Saya Nur Adalah Binti Manzuki, selaku pengawas pusat sumber sekolah, juga video editor untuk channel TV PSS. Saya mula melibatkan diri dalam channel TV PSS sebagai video editor sejak tahun 2021. Saya telah menghasilkan banyak video sehingga Ogos 2021. Saya berasa bangga apabila mendapat tugasan untuk mengedit video. Perkara yang sangat menyeronokkan saya apabila menjadi Johan Ikon TV PSS tahun 2021 peringkat negeri Pulau Pinang kategori video editor. Selain itu, saya baru sahaja menyertai pertandingan video kreatif peringkat kebangsaan bertajuk Pilihan Raya. Pencapaian saya di dalam bidang lain ialah tempat pertama dalam tingkatan sejak tingkatan 1 hingga 3, penyertaan video kreatif peringkat negeri, penyertaan tokoh nilam peringkat daerah, penyertaan Malaysian Future Leader. Saya juga menjadi guru muda untuk pelajar PPKI. Sangat menyeronokkan saya ialah apabila saya menggunakan aplikasi CapCut, KineMaster dan Canva. Impak daripada peranan saya sebagai video editor, saya seronok meneroka bidang editor kerana dapat menambah pengetahuan baru. Akhir kata, jom tonton channel TV PSS sekolah saya.